Orang awam disarankan membayar saman trafik secara fizikal di balai polis terdekat jika mempunyai masalah untuk mengakses sistem dalam talian walaupun di luar waktu puncak bagi mendapatkan diskaun hingga 80%. Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Aman, Datuk Mat Kasim Karim berkata pihaknya mendapati sambutan yang luar biasa menyebabkan kesesakan terhadap sistem dalam talian, portal dan aplikasi mudah alih MyBayar Saman. Semalam, polis menyarankan orang ramai yang ingin mengambil peluang tawaran pengurangan kompaun saman hingga 80% membayar saman secara dalam talian di luar waktu puncak. Sistem pembayaran secara dalam talian beroperasi 24 jam sehari, manakala kaunter polis Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC, kaunter bayaran saman trafik di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD dan kontinjen di seluruh negara bermula jam 8.30 pagi hingga 4.30 petang. Kaunter bayaran akan beroperasi sepanjang tempoh sambutan 100 hari AKM dari 9 hingga 12 Disember 2021. Doi.